bagi mesti lidah kan. Aku satu heli mata. Oh, jatuh aku. Dia boleh tukar tu bot tu. Aduh, Gata baji. Gata baji. Naik driver dah. Dia ada mana naik, naik. Abang Joko. Sangat nak mati aku dekat tu. Mati. Jadi macam lagging lah. Kata-kata ke option. Kata-kata ke oh, peti beliau, geng. Aduh. Gremis Gremisku
belakang. Oh. Belakang. Mana enemy? Lagging ah, takut tangkut ni. Macam mana korang naik tali ni? Boleh dekat tali tu, ke empat segi. Dia jangan kat darah atas. Aku dah. Ui, banyak pomo tu. Wow! Gila! Oh! Dapat spawn hijau. Bisa pakai spawn. Oh, geng kita lembek ni. Tak aman tu ni. Kata apa Haji? Ya. Aku fikir ada drop. Dah lega mesti join dah ni. Mana set ni weh? Mati weh, mati. Oh, pot darah aku main. Pot darah aku jauh ni. Pot darah jauh ni. Oh, pot darah jauh ni. Tak benar dah. Pot darah jauh ni. Pot darah lain banyak hat dah. Palung apa? Palung? Palung, palung, palung. Palung pun cuti pun. Oh, sudah. Palung, palung. Palung pun cuti pun. Ketahu macam tu. Apa gede-gede gambar ni? Yusah lah. Eh, bukan Yusah tu. Sega je. Sega ke rasa? Juju online kan tadi? Nak carry jam tu. Hijam kena kena hina ke payih tu. Hina ke hina. Aku wajib kuat ni. Jahat wajib hina ke. Dia
In November. Suka je tengok level hijau satu. Ha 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 ha. Suka. Gila. Gak ada yang hak. Alah. Aduh. Wah, mati lu. Alam DJ level 1 baru tu. Level 1 nak revive ni. Malu kau ke level 1. Level 1 level ni mana level 4? Level 4 belah. Malu kau ke. Dia kita nya. Senjak senjak level 1 senjak. Level 1 level level 1 senjak level 14 senjak jam. No, I can't. Ada kena aku kena ngabak kena ngabak. Ya pasal aku ping tak keluar. Kena setting ke on? Ya. Aku pun tak tengok lagi ping. Kau pun tak ada. Setting mana bang? Setting on ke? Aku pun tak tengok mana. Ni dah payah nak tembak nak gun ni. Oh, tank ni pergi gitu ke? Pedih. Mentah. Oh, aku kena lock, Oh, pecah aku. Ready. Oh,
lambung. Lalu mana kita ni? Kita mana kalah kita ni? Oh, kalah ni geng. Mana?